Terus, ini part 3. Masa part 3, part 3. Lepas tu, buat tu. Lepas tu lah. Jom, kita main DOS. Mana dia ni? Selalu macam lag sikit, lepas tu dia macam habis. Kalau tak... Sagi tanya komik. Jam habis ke tak? Kalau sekejap tanya dalam komik. Kalau lama tanya-tanya. Okay. Jangan lupa like dan subscribe. Jom kita main. Okay. Macam sini. Stop dulu. Terima kasih you. Ya, kau kata nak ke donat lah. Donat tak ada. Nak? Apa dah punya fit lah. Tunggu. Tunggu mami makan. Makan sama mami ya? Tan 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 tan. Ten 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 jam. Tadi masa kak minta recording sampai 6. Diam. Saya diam. Hai Gami.
Isi ke dia? Ambil isi ke dia? Sekejap. Okay. Lagi part 3 tau. Okay, bye. Part 3 tu. Minggu depan part 3.